Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ya Allah, hari ni first time Makcik Kuning buat YouTube channel. Teringin lah nak rasa masakan Italiana. Ini dia, hari ni Makcik nak try Tesco chicken mushroom pizza daripada Tesco. Sampai PKP ni kena lah jimat dah. Brand Tesco je murah. Makcik belilah ni kan, betul tak? Ini dia pizza daripada Tesco. Bau dia wangi. So makcik aku nak try. Tak tarik pun tarik sikit je. Bismillahirrahmanirrahim. Firstly, makcik nak cakap tak berbaloi, tak sedap. Tapi tekstur dia punya roti ni memang sedap. Lembut gila. Tak tahulah siapa yang peminat garlic, maybe dia lebih suka kot. Sebab first dia kering, tak moist. Rasa garlic dia, ya Allah. Cannot sis, kita makan ni je. Okay. Makcik beli ni dekat Tesco, Tesco Wang Sewok. Dekat situ kalau korang nak shopping memang chill gila. Okay, yang nak tahu harga makcik beli pizza ni berapa? Okay, harga satu penuh ni RM9.99. Cara masak dia, just panaskan micro oven 220 darjah. And then you all bakar selama 10 minit. Tapi siapa yang suka garlic boleh je beli. Siapa yang tak suka jangan. Don't you ever buy this. Memang tak sedap. Roti dia sedap gila, okay? Korang ada apa-apa suggest ke nak makcik try? Nak suruh makcik try makan ke kan? Sebenarnya dengan video makcik yang baru release, first video ni dah release ni, korang komen kat bawah. Untuk terakhir makcik nak cakap, jangan lupa subscribe. And then you all follow makcik ke Instagram juga, Hai Jazzy. Makcik Kuning sentiasa akan buat video makan-makanan yang best. Kau tak sedap, makcik kata tak sedap je. Kita jangan propa kan. Kadang-kadang orang ni encing kata sedap. Tak sedap makan lagi. Bazir. Kan? Beli sampai RM9.99 tak makan. Bazir. Makcik kena makan juga. Bye-bye.